Oi. Gifler. Mana bro? Gifler. Sama hendang kok? Nanya. Hi guys. Boleh gepar dengan kamu kau ada bawa kepse yang itu channel lah boleh kau naik kembali. Sing di video kau naik sangat di nai. Di nai hai, puyi puyi sebuah ada di nai please subscribe nai like. Nai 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 lah dia. Traditional food address yang nai. Kau dah kepse dah. Ayuh. Bamalaysa. Zero besi gas kan menfikir ya rezeki. Mempunyai dua buah ni menfikir aku hai ni. Berat size no body creation ko hai. Berdiri. Aku buat apa ini ni? Angsa apa ini ringa? Dia tatap apa je? Kamu masih gaya ni? Mungkin sebaya. Lawan saya dia. Bisir ko boleh skin tu nih hai. Pasti mister nalar sira. Kakak nak naik naik ni sih. Kakak nak naik ni sih. Pika hai umur saya kena rem. Play biar dah lah. Sering kena lay. Lem saya ni belum kan sudah lay. Hey, nak lay? Dan sing sebaik. Ay, gak aku melai. Melai. Belum siya. Udah kau yang nyuruh kok. Gak siapa gak kena nais di sapu tu lah. Kada dah lah. Sibu memang dah nunga. Sibu dah. Ani lho kau. Kamu saya sudah. Kau sini dulu nak aku, nanti beli apa pun. Tidak nak, tapi kau harus saya. Cuma le. Eh, marai le bawa nunggu. Jadi ni proses awak nunggu teman kau boleh hot buy. Kau masih sebang luda. Mungkin kau nak bis sebang kita rukar gang di kau. Tapi kamu nak apa punai? Kamu nak apa punai? Kamu nak apa punai? Onjalani YouTube channel lau nung thang man ke boy ko bo boleh nung tabai jenis yang na proses tongo. Nung thang mana jenis ni video kuna ilang bayar dengar jenis ni. Proses ni. Tuh sih tanah ni masa segan. Eh, tu lagi macam lain ni. Semua nak kira kena kira dek, semua nak kira pasal nung kena dek. Tengah ni aku pun sama dek. Proses ni dengar proses dek. Aha, mudah proses ni. Proses orang. Putih yang apa mana istilah dek lagi. Hello guys, hi guys. Mudah. Oh, tak sabar. Oh, mungkin jangan sabar jemah bodi. Hello. Amu salah. Hai. Pun lume. Blue color. Ada tiada sih. Oh, suci pun ni le. Ayuh, mana perlu tu sih nuduh. Angam you party gifts. Lena. Ayo aku jeneng bo biang. Ang bo. Asan mugi ya. Tigo khabai tu sing nasara. Lu kong siu mugi. Ang pura. Tu mana. Ani blogan udah ada. Thank you.
attend awareness and have been telling her there. Money is pouring in the middle. Good and better is not quite as in the bed of people by the